Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua rakyat saya di negeri Johor, saya merasa amat bimbang dengan peningkatan kes-kes baru COVID-19 di negeri Johor. Suka saya ingatkan kepada semua rakyat supaya patuhi SOP yang ditetapkan. Jangan kita leka akan penularan wabak berkenaan. Elakkan daripada berkumpul beramai-ramai. Saya menyeru semua rakyat supaya bersama-sama dalam memerangi wabak COVID-19. Sekian. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.